Pemaju Hartanah Bersepadu Air Berhad mensasar melancarkan projek kediaman berprestij terbaharunya IoT Hilton Residence at ICT pada bulan Jun tahun ini. Menurut pengarah pemasarannya Monica Ong, kediaman yang dilengkapi dengan ciri teknologi terkini internet terletak di atas Double Tree by Hilton di ICT. Hilton yang terletak di atas Hilton di ICT adalah diilhamkan oleh konsep Hilton yang dibina sebagai kediaman bersepadu dengan hotel bertaraf antarabangsa. Ia juga dilengkapi dengan ciri-ciri rumah pintar, berkelengkapan penuh dan konsep rekaan dalaman adalah sama seperti hotel. Monica Ong ditemui pada pelancaran logo terbaru bagi Hilton Residence at ICT. Hilton Residences akan dibina di atas Double Tree by Hilton daripada tingkat 24 hingga 43. Tahun lalu, Menteri Pelancongan dan Kebudayaan Datuk Seri Muhammad Nazri Aziz telah melancarkan Double Tree by Hilton. Projek kediaman eksklusif dengan unit terhad itu dijadual siap menjelang 2020.